Alright guys, aku pun baru balik daripada KL, baru sembuh sahaja. Adrian berasa after event lah, honestly lah, after event tak berapa sihat. Adrian rasa tak berapa sihat. Lepas tu ada member cakap dia kena influenza B pula. So Adrian pun rasa macam tak sihat, badan sakit, pening kepala. Tapi dah okey lah actually Adrian dah okey. Adrian pergi ke klinik, lepas tu check, Adrian ingatkan Adrian dah kena influenza B. Sebab tulang sakit tak boleh tidur selama 2 hari tau. Malam susah nak tidur juga. Check. COVID negatif. Influenza negatif. Apa hal pula? So Adrian pun pening. So just tunggu recovery. So hari ni Adrian dah okey. Adrian nak bagi tahu sama korang yang Adrian receive Lana Vape yang device yang terbaru lah daripada Lana Vape, iaitu Lana Fizz 12K Puff. Dia sebelum Adrian pergi ke KL, actually barang ni dah sampai. Barang ni dah sampai. Tetapi Adrian tak sempat nak buat review. So barang ni masih baru. Adrian akan tunjukkan dia punya specification. So untuk video ini bukan promote lah. Okay, Adrian cuma buat review saja. Okay, tak jual. Okay, Adrian cuma buat review saja. Ingat lah. Okay, so tanpa menghabiskan masa, jom kita tengok lebih lanjut. Okay guys, so dia punya kotak ni dia ada tulis warning. So Adrian tak nak tunjuk lebih dekat lah. Adrian cuma nak bagi tahu dia punya flavor. Adrian baca bagi korang tahu lah. Dia ada Sprite Lemon Tea. Okay, Sprite Lemon Tea. Dia ada Jasmine Green Tea. Dia ada Guava Passion. Dia ada Peach Oolong Tea. So dia kebanyakan. Bukan kebanyakan. Semua adalah sejuk punya flavor. Watermelon Ice. Okay, Watermelon Ice. Semua pun tak sama color. Green Grape Ice. 12 jenis dia ada, dia punya flavor. Dia ada Solero Lime, dia ada Ice Cola, Sea Salt Lemon, Chrysanthemum Tea, Cold Lychee, Teh Kuan Yin King. So untuk kotak dia, dia jenis yang macam ni. Adrian tunjuk satu kotak bagi korang tengok. Example lah, Lana Vape Malaysia version, MY version. Lepas tu adjustable power 13 hingga 16 watt. 12K puff, tapi dia tulis battery indicator, ada e-liquid indicator, mesh coil, adjustable power. Okay, jom kita try tengok dia punya flavor. Buka. So, device ni adalah macam ni lah. Korang just buka lah, as usual. Drip tip dia tak asingkan. Dia semua sekali macam ni. Dia punya mouthpiece ni, dia sekali kan semua. Dia macam dua layer. Luaran dia macam transparent. Dalam dia ada color lah. Okay, sini ada screen. Bawah ada satu button. Lepas tu ada Type-C untuk korang charge. Okay, so korang tekan 3 kali. Dia boleh bagi korang adjust voltage macam ni. Nampak tak? Dia minimum 13 watt je. 14, 15, 16 macam ni. So dia ada liquid indicator dengan battery indicator macam ni. Senang saja. Teh Kuan Yin King. So untuk flavor profile ni sejuk. Dia macam flavor profile Teh Kuan Yin King, kita try tengok. Sejuk lepas tu tasteless lah. Tasteless. Dia sejuk lepas tu manis kurang. Lepas tu jasmine tea pula. Kita try dia punya yang warna hijau ni, jasmine tea. Okay, jasmine tea dia lebih kurang macam Teh Kuan Yin. Korang boleh rasa sejuk level yang sama. Sangat sejuk lah flavor ni. Jasmine green tea, dia macam lebih ada sedikit flavor. Instead of kemanisan. Flavor dia lebih padu sedikit macam ini. So, ice cola yang ini. Ice cola yang warna putih. Kita try tengok. Okay, ice cola ini dia boleh adapt kemanisan. Dia sedikit macam gula-gula instead of korang minum Coca-Cola. Dia macam gula-gula Coca-Cola. Dia ada sparkling-sparkling sedikit. So, ice cola. Cola tu apa dia? Cola. Ice cola. Try Teh Kuan Yin King. Dah try Teh Kuan Yin King tu memang pure. Dia tawa. Dia bukan tawa. Dia tak ada taste lah. Dia ada teh punya taste. Teh Kuan Yin tetapi tak manis lah. Dia ada, selain cola, dia ada Sprite Lemon Tea. Kita try tengok. Okay, Sprite Lemon Tea. So, cola lain. Sprite lain. Kita try. Yang ini pun lain. Memang lain. Sprite Lemon Tea ini berasa macam lemon tea flavor. Banyak daripada Sprite. Cumanya dia punya Sprite bermaksud dia ada bagi sparkling untuk dia punya lemon tea itu. So, flavor ini dia juga agak sampai 9.5 lah. Tak sampai 10 lagi lah. Lebih kurang dah nak brain freeze lah flavor ni. Device 12K puff. Besar, okay, device ni.
Resistant, no wonder lah power. 0.8 ohm. Itu pasal dia boleh bagi adjust wattage. Lepas tu, bateri mAh 550. So, the next one Adrian akan try, dia punya sea salt lemon lah. Yang berwarna biru ini. Sea salt lemon adalah satu-satunya flavor yang Adrian sangat suka lah. Adrian, korang pun sudah tahu, Adrian suka lah yang flavor yang macam ni. Cola, lemon, sea salt. Okay, kita try tengok. First, aku nak try dia punya wattage dulu. Boleh tahan. Okay, adjust 13 watt. Kita try tadi 16 watt. Sekarang 13 watt. Ada perbezaan. Okay, perbezaan. 13 watt sekarang. Okay, tekan 3 kali. Lepas tu, 16 watt. Kita set 16 watt. Okay, kita try tengok. 13 watt korang macam rasa dia tak akan punch masa korang inhale tu. Dia tak akan trigger. Masuk dalam. Tetapi 16 watt korang akan rasa asap macam ni. Dia akan masuk ke dalam. So bagi Adrian rasa di antara 13, 16 dia sangat berbeza lah untuk device ni lah. Dia macam boost mode lah. Senang cakap dia macam boost mode. So untuk sea salt lemon ni dia tak manis juga. Tak masam sangat. Okay. Dia cuma sea salt base biasa. Lepas tu sejuk punya flavor. So 5 flavor Adrian dah try. Dia lebih kurang sama. So Adrian nak pick satu lagi flavor. Guava passion, peach oolong tea, green grape ice, solero lime, cold lychee, crescent timun tea, watermelon ice. Apa yang Adrian nak try? Aku rasanya kita try grape. Sebab Malaysia kan suka grape. Grape kebanyakan adalah manis punya flavor. So Adrian nak test tengoklah. Adakah dia ada bagi manis ataupun sejuk sahaja. Okay, kita try tengok. The best of the best. Wah. Dia macam gula-gula. Dia bukan macam gula-gula. Dia macam Ribena. Bukan Ribena tau. Okay, korang tahu tak korang makan gula-gula Ribena yang chewing-chewing tu? Dia ada sedikit blackcurrant punya rasa. Bukan blackcurrant actually. Dia grape. Masa korang exhale, hidung korang akan rasa macam ada chewy-chewy punya taste tu. Haha. Sejuk ada. Manis ada. Tetapi tak manis untuk Lana Vape ni, safe guys. Memang safe. Dia tak berasa manis terlalu geli lah. Dia punya flavor lah. Bagi Adrian, kurang manis is best. Okey lah, macam ni punya rasa. Sebab dia actually tak manis sangat. Tetapi sejuk lah. Okay, sejuk lah. For the honest lah. Flavor dia sejuk. Refresh, betul-betul refresh kau-kau bagi kurang punya. So, nama untuk device ni actually adalah Lana Fizz lah. Lana Fizz 12K lah. Thumbs up kepada Lana Vape yang baru punya device ni. Actually, quite cantik juga. Dia macam 8 punya design ni. 8 punya design. Okay. Dia sini ada curve sedikit. Ada curve sedikit. Dia macam dua bateri dekat dalam lah. Tetapi bukan lah. Okay. So, designnya actually pun cantik juga. Simple and nice lah. Tetapi panjang sedikit. Lepas tu ada indicator. Tak boleh adjust airflow. Ada button. Boleh bagi korang charge. Okay. So, sampai sini saja Adrian nak bagi tahu sama korang tentang Lana Fizz 12K Puff. Kita jumpa di next videos. Arigatou. Kamsahamnida. It's gonna be hot.